اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah serta kurnianya masih kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama dalam menunaikan solat maghrib secara berjamaah. Selawat serta salam ke atas Nabi junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usaha besar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hingga kini kita dapat menikmati dua nikmat yang besar di sisi Allah, iaitu iman serta Islam. Moga-moga tuan-tuan yang terhormat sekalian dengan dua nikmat ini menjadikan kita lebih patuh serta lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan Imam, ahli tatan kuasa masjid, datuk-datuk hadirin yang dirahmati Allah sekalian, ya. Insya-Allah kita menyambung pada kuliah langkah-langkah mendekati ilahi syarah al-hikam Ibnu Athaillah Iskandari. Masih dalam kita membicarakan pada langkah yang ketujuh, iaitu memaksimumkan waktu pada muka surat 51. Sebentar. Habis dah? Belum 51. Oh, iya ke? Subhanallah. 44. Iya ke? Catatan saya 51. Mana yang betul ni? Saya rasa 51. Ya, betul lah, insya-Allah. 44 tu bulan 10 hari tu rasanya. 13 bulan 10, ya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ya. Kita telah menyebut, ya, dalam kata Ibnu Athaillah Iskandari, wa nafa'ani min ulumihi fi darain, ihalatukal a'mala ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi, yakni menunda-nunda amal kebaikan hingga kamu memiliki waktu lapang, adalah satu tanda jiwa yang belum matang, yakni jiwa itu masih berkeladak, ataupun yang kita sebut, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, kita punya dosa, masih lagi berdosa, Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ya, akibat daripada menunda untuk berbuat yang namanya amal kebaikan, ya, amal kebaikan kita itu kita tunda. Mungkin kali kita menyebut aku akan hidup besok hari, ya. Mungkin Allah gerak aku pada malam besok untuk solat tahajud, ya. Menunda-nunda. Dan tundaan ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengakibatkan akhirnya kita akan menyesal, kita akan menyesal. Itu sebab dalam surah Al-Mu'minun pada pada muka surat 50 itu, pada ayat 99 ke 100 itu, Allah Subhanahu wa taala menyebut, Bismillahirrahmanirrahim, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu
kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Demikianlah keadaan orang kafir itu, hingga apabila datang kematian kepada seseorang daripada mereka, dia berkata, ya Tuhanku, kembalikanlah aku ke dunia agar aku dapat berbuat kebaikan yang telah aku tinggalkan. Sesungguhnya itu adalah dalih yang diungkapkan sahaja, dan di hadapan mereka ada barzakh sampai pada hari mereka itu dibangkitkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ni tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, semua daripada kita ada 24 jam yang sama. Tetapi kualiti tu, kualiti kita dalam 24 jam itu, kita boleh beramal macam mana? Sebanyak mana? Itu beza. Itu berbeza. Macam budak pergi sekolah, tuan-tuan kan? Budak pergi sekolah, tahap adanya menerima ilmu, adanya pergi sekolah saya saja je. Baru ni viral kan, gambar budak apa, dia faknya disebut itu kan, belakang tu Allah Rabbi, kita nak sebut dalam masjid pun tak apa nak ni kan. Cikgu dia ada gambar budak buang apa, buang buku, buang buku dekat apa, dekat sungai. Buku teks Ustaz tu kan, mana saya buku teks kena bayar pula nanti ni, buat apa dia buang kan. Itulah pelajaran yang perlu kita tekankan, tak kira pada anak kita ataupun di kalangan kita sendiri, tentang adab itu sendiri. Adab ni sangat dia perlu praktikal di rumah, dan juga baru di sekolah tu dia belajar, di rumah pun pengamalannya, dan dia dapat melihat pengamalan itu, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, lebih besarnya adalah bila mana dia tengok mak pak dia buat, tok dia buat, opah dia buat, dia tengok kan. Kita tengok tuan-tuan, rumah yang tidak dijaga solatnya, ahlinya tidak menjaga solat, tengok siapa menjadi model dia. Kadang-kadang kita tengok mak pak dia culas juga dalam mengerjakan solat, ada anak tak ihtimam, tak ambil peduli. Kalau kami dulu buku, contoh buku tuan-tuan ni, buku ni, kalau kami ni letak buku ni, kalau guru kami lah kan, letak handphone atas buku ni, hai, tak tahu nak cakap lah, kena ni hanya. Sampai kan letak apa, letak pensel atas buku pun marah dia. Tak boleh sampai tahap begitu, menjaga yang namanya kesucian ilmu itu. Lalu nampak biasa kan, apatah lagi bila letak yang namanya surat Yasin dan sebagainya di bawah yang sama dengan kaki kita, itu lagi jauh lah tentang adab itu sendiri. Jadi tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, kita lihat perkara itu. Jadi kita nak kena tengok, kadang-kadang ada miss tentang adab ini yang kita tidak mengamalkannya, yang perlu menjadi amalan kita, sejak daripada dia ajar kalau kecil sampailah dia besar, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kita ni ada 24 jam. Itu sebab disebut di sini. Setiap orang mukmin itu hendaklah memaksimumkan waktu dan mempergunakan waktu yang dimiliki di kehidupan ini dengan sebaik-baiknya. Dan ada waktu yang cukup untuk melakukan semua perkara yang ingin dilakukan oleh seseorang. Allah Ta'ala akan memberkati waktu dan kerja kita apabila kita memaksimumkan dan mengaturnya. Yang paling penting itu mengatur. Itu saya sebut hari itu kan, dalam kehidupan kita ada 24 jam, perlu diatur sekian waktunya, masanya, prioritinya kita nak letak kat mana.
Kebanyakan prioriti kehidupan kita dalam tempoh 24 jam itu adalah hablum minan nas. Itu tidak dinafikan. Hubungan kita dengan manusia. Tetapi kita tidak boleh memberi alasan hablum minan nas itu untuk kita mengabaikan hablum minallah itu sendiri. Iaitu hubungan kita dengan Allah. Ya? Jika anda memiliki kebiasaan membaca satu juzuk Quran atau berzikir kepada Allah setiap hari, setiap pagi, dan anda harus berangkat awal pagi untuk bekerja pada hari itu, maka memaksimumkan waktu ketika memandu kenderaan atau ketika di dalam bas maupun kereta api untuk membaca Al-Quran, mendengar Al-Quran atau sekadar tafakkur dan berzikir kepada Allah Ta'ala. Ini yang kita nak sebut, kita programkan tu. Pergi kerja. Pergi tak apa. Mana boleh tak pergi kerja sebab itulah rezeki kita. Pergi kerja. Naik apa? Mungkin naik kereta. Jadi penuhkan program di dalam kereta itu dengan apa? Dengan Quran. Pasang dia. Ya. Hari ni ada canggih dah kan? Dengan ada pendrive masuk cucuk Quran. Ya. Dan seronok duduk di Mesir ni satu tuan-tuan. Dia ada Iza'atul Quran. Ada apa? Channel Al-Quran. Dia tak ada nasyid, tak ada apa. Dia Quran je. Dengan syarah tafsir Quran. Dengan hadis Rasulullah SAW. 24 jam. Iza'atul Quran. Tapi saya rasa ada boleh dapat. Iza'atul Quran dia boleh dapat kalau dalam internet. Tuan-tuan sekalian. Ya? Jadi kita programkan. Pergi kerja. Tapi tuan-tuan dan puan sekalian, programnya apa? Programnya Al-Quran. Kita mendengar Quran. Kalau anak kita bawa, anak itu mendengar Quran. Kalau cucu itu mendengar Quran. Kalau isteri itu mendengar Quran. Tapi tak senang. Ustaz pun susah buat. Nak jenguk jugalah era apa? Era muzik terkini tu. Nak dengar juga. Sebab apa? Sebab kita tidak membiasakan mendengar Al-Quran itu. Saya lah tuan-tuan, tak biasa. Ya? Kalau kita biasakan, dia jadi yang namanya kalau tak dengar, dia rasa lain. Tuan-tuan sekalian. Ya? Itu sebab Dr. Jasauda sebut, tuan-tuan. Ya? Dia mengenali, ya? Saya mengenali, ya? Ini Dr. Jasauda sebut. Sebilangan saudara maupun saudari sesama Muslim yang menghafaz seluruh daripada Al-Quran selama perjalanan pulang, pergi kerja dan balik dalam bas dan juga kereta api. Rata-rata 1 jam setengah setiap hari memungkinkan anda untuk menghafaz seluruh Al-Quran dalam tempoh 2 tahun. Allah. 1 jam setengah saja. Boleh hafal Quran 2 tahun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Juzuk Amma tak selesai lagi 2 tahun. Saya lah tuan-tuan ngambil mengaji Islam juga tapi tak selesai juga. Sebab apa? Sebab kita tak jadikan rutin. Ya. Ambil 1 jam setengah setiap hari boleh hafaz seluruh Al-Quran. Pengalaman dia berada di London contohnya disebut di sini. Duduk dalam kereta api London, biasanya sunyi dia sebut, ya. Saya tak pernah pergi London, mungkin ada sahabat kita, ya, yang belajar di sana dan sebagainya. Bahkan ketika mereka bersesak-sesakan, mereka sangat hening kerana hampir setiap orang melakukan kegiatan membaca, menulis atau berfikir. Sekalipun ketika mereka sedang berdiri dalam kereta api. Orang-orang mukmin seharusnya menggunakan sebaik-baik waktu mereka untuk mempercepatkan perjalanan rohani mereka itu. Ya. Itu sebab tuan-tuan dan puan sekalian, ya, kita perlu programkan. Saya sebut selalu, kita kena programkan amal kebaikan yang kita nak buat sebelum yang namanya maut menjelang untuk menjenguk kita, tuan-tuan dan puan sekalian. Ya. Seorang mukmin hendaklah mengatur prioritinya dengan bersungguh-sungguh dan memulai dengan apa yang paling penting. Ini sebut fiqh aulawiyat, ya tuan-tuan, ya. Hak-hak adami, hak-hak manusia
memiliki prioriti yang lebih tinggi berbanding dengan apa yang disebut oleh para ulama dengan hak-hak Allah Ta'ala. Sebab apa? Sebab kita sebut tadi, kita sentiasa berhubung dengan manusia. 24 jam tu kita berhubung dengan manusia, ya? Tetapi tanggungjawab kepada hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala itu perlu lebih diutamakan daripada perkara lain, ya? Kita harus berusaha keras untuk memaksimumkan waktu dan menciptakan satu keseimbangan antara dua-dua jenis hak tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ya, itu kesimpulan yang kita sebut dalam langkah ketujuh, iaitu memaksimumkan waktu. Tetapi kita sebut tadi, tuan-tuan, ya, pada pertemuan yang bulan lepas itu, ya, bila mana hati kita itu, ya, jiwa kita itu, masih ada yang namanya ru'unatin nafsi, yang mempenuhi ruang hati kita itu, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, hawa nafsu kita. Nafs itu, hawa nafsu kita. Kita masih bergelumang dengan dosa, masih lagi kita itu tidak suci dan juga tidak beramal untuk membersihkan diri kita. Apa yang berlaku adalah kita akan makin lama makin berat untuk buat amal, ya, makin berat kita untuk buat amal. Tetapi jika hati kita itu, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, ya, merasa rindu untuk buat kebaikan, rindu buat kebaikan. Macam mana rindu, ya, buat kebaikan? Apa contohnya? Semayanglah contoh yang mudah dengan kita, dekat dengan kita. Solat. Lepas habis solat Isyak ni kita menunggu solat subuh. Di antara solat subuh itu kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah bagi kelapangan waktu. Bermula lepas habis ni satgi pukul apa? Kata pukul 9 habis kita solat. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Ada 8 jam. Tetapi orang yang rindu untuk bertemu dengan Allah, dia pasti akan bangun pukul 3 pagi satgi. Kenapa? Kerana dia tak sabar untuk buat kebaikan. Dia tak sabar untuk apa? Untuk bertemu dengan Allah. Waktu dia solat itu. Itu tanda apa? Hatinya itu alhamdulillah bersih. Tapi jangan lupa, tuan-tuan, ada musuh kita, iaitu syaitan. Syaitan ini dia bentuknya apa? Dia boleh menggoda untuk orang buat yang namanya keburukan. Dan yang kedua, orang yang baik itu diganggunya itu dari sudut apa? Kamu tengok, aku lebih baik daripada kamu. Dia tengok orang pula. Dia tengok orang. Dia tadi mulanya dia dah okey dah diri dia. Tetapi lepas okey diri dia, dia cakap, oh, orang lain tak buat pun. Ini yang bahaya, tuan-tuan sekalian. Ini disebut sebagai ghurur. Tipu daya syaitan itu. Cuba juga untuk menyesatkan kita. Jadi tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, tanda bersihnya hati itu sudah pasti dia rindu akan buat yang namanya kebaikan. Dan yang kedua, tandanya adalah tidak lain tidak bukan adalah bila mana dia melihat kejelikan yang ada di depan dia, dia tak boleh tengok. Dia cuba untuk hindarkan. Apa-apa yang boleh merosakkan yang namanya hati dia, banyak, tuan-tuan. Berkata-kata, ya, duduk dalam grup WhatsApp misalnya yang tidak membawa faedah kepada dia, cerita hak dunia aja. Cerita dunia satu, mengumpat orang pula satu, tak habis-habis. Tambah pula dengan fitnah lagi satu. Dia tak boleh tengok benda ni. Contoh, tuan-tuan sekalian, bila ada sahabatnya itu, sahabat yang tak boleh membawa dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia cuba untuk, kalau dia tidak boleh ajak orang tu untuk bersama dengan dia, dia cuba untuk asingkan diri dia dengan orang tersebut. Inilah dua perkara yang nak tengok hati kita itu sama ada bersih atau tidak, tuan-tuan sekalian, ya. InsyaAllah kita sambung pada
perkara yang ke-8 ya dalam hikam ini ya, iaitu berkenaan dengan sifat sabar ya, dalam menghadapi ujian-ujian Allah Subhanahu wa taala. Qala musannif wa nafa'ani min ulumihi fi darain la tastaghrib wuqu' al-aqdar ma dumta fi hadhihi ad-dar fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Kata Imam Athaillah Iskandari ya, janganlah kamu terkejut ya, la tastaghrib ya, apabila terjadi yang namanya wuqu'il aqdar, yakni kesulitan-kesulitan ya. Jangan kamu terkejut ya, bila berlakunya kesulitan-kesulitan, madumta fi hadhihi dar, bila mana kamu hidup dalam dunia ini. Bila berlakunya namanya kesulitan, kamu jangan terkejut. Sebab apa? Sebab dunia ini memang tempatnya kamu diuji. Ya. Kalau kamu kaya, kamu diuji dengan kekayaan. Kalau kamu miskin, kamu diuji dengan kemiskinan. Kalau kamu sehat, kamu diuji dengan kesihatan. Kalau kamu sakit, juga kamu diuji dengan waktu sakitnya itu. Ya. Fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha. Hal itu semata-mata kerana apa? Kerana itulah karakter ataupun sifat yang namanya dunia itu sendiri. Wa wajibu na'tiha, dan juga watak, yang ini kehidupan ini. Yang mana tuan-tuan dan tak sekalian, setiap daripada kita, waktu hidup kita di dunia ini, sudah pasti kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ujian. Ujian daripada Allah Subhanahu wa taala untuk melihat kita lah sejauh mana kesabaran kita. Duduk dalam apa? Ruangnya ada ni pun sabar kita, ya tak? Itu juga yang namanya kesabaran. Minta maaf. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian ya. Jika seorang hamba itu bertaubat kepada Allah, bertawakal kepada Allah, mengikhlaskan niat kepada Allah, tafakkur kepada Allah, memaksimumkan waktu kepada Allah, nescaya cahaya keimanan akan bersinar di hatinya dan perjalanannya akan membuatkan dia semakin mendekati Allah Ta'ala. Yang awal ni tuan-tuan, dah sebut awal tu kan, betul tak tuan-tuan? Itu sebab dalam kitab ni tuan-tuan, dia ada relate satu dengan satu, lepas satu dengan satu, satu dengan satu. Tu saya sebut tu, kemanisan membaca buku ini bila kita mengamalkannya. Kemanisan ilmu yang kita belajar ini tuan-tuan adalah dengan mengamalkannya. Ibnu Athaillah berkata, sebab itu Ibnu Athaillah berkata, tidak ada jarak yang nyata antara kamu dengan dia, agar kamu menempuh perjalanan rohani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hubunganmu dengannya tidak pernah terputus, agar kamu berusaha memperbaikinya. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadis qudsi tuan-tuan ya. Allah Ta'ala berfirman, kalau kita nak kenal hadis qudsi itu, itulah ada Allah berfirman di dalam hadis tersebut ya. Itu berbeza hadis qudsi dengan hadis nabawi itu sendiri ya. Dan juga beza antara Quran. Kalau budak-budak STAM dia belajar tu. Beza antara Quran
Hadis Nabawi dengan hadis Qudsi. Nanti ada orang tanya, dia Qudsi ni boleh bawa baca Quran, baca ni tak Ustaz? Baca dalam solat tak? Tak boleh. Bacanya pun tidak ibadah. Seperti bacaan Al-Quran. Dan setiap hurufnya dikira ibadah. Dan tidak henti-hentinya hamba-Ku berusaha mendekatkan diri kepadaku dengan ibadah-ibadah sunnah, hingga aku akan mencintainya. Dan jika aku telah mencintainya, maka aku menjadi pendengarnya ketika dia mendengar. Maknanya apa? Dia dengar apa saja kebaikan yang Allah suruh dia dengar. Itu maksud dia. Menjadi penglihatannya ketika dia melihat. Dia lihat perkara-perkara yang tidak diharamkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjadikan tangannya ketika dia memukul. Maknanya pukulan yang syar'i. Tak ambil senapang pergi bunuh isteri. Luar biasa orang ni tuan-tuan. Isteri dalam rumah ambil senapang, tembak, pum. Luar biasa. Dan menjadi kakinya ketika dia berjalan. Maknanya apa? Diarahkan ke tempat yang disuruh Allah pergi kepadanya. Pergi ke masjid, tidak pergi ke disko dan sebagainya. Tempat yang dilarang. Jika dia memohon kepadaku, nescaya akan aku beri. Dan jika dia meminta perlindungan kepadaku, nescaya akan aku lindungi. Jika dia mendekati kepadaku satu jengkal, maka aku mendekatkan kepadanya satu hasta. Dan jika dia mendekat kepadaku dengan satu hasta, maka aku mendekat kepadanya satu depa. Maknanya Allah makin dekat dengan hamba-Nya Allah sayang itu. Dan jika dia datang kepadaku dengan berjalan, maka aku datang kepadanya dengan berlari. Maknanya apa tuan-tuan? Bila hamba itu ingin dekat dengan Allah, sudah pasti Allah sangat dekat dengan dia. Tuan-tuan sekalian, itu maksudnya.